Besar, skrin paling besar aku pernah ada. Baru apa sedih. Samsung Galaxy Tab A S Pen 10.1 inci. Mesin sekali. Besar. Kat sini ada ruang untuk ambil. Sekejap, ini kena simpan. Macam biasa dia. Kau nampak ada apa? Macam biasa, kabel dengan charger, plug dia. Tak ada apa, kosong. Pada tablet. Barang baru, protector pun tak ada. Cakap protector tak sempat beli. Memory card. Besar, skrin paling besar ada. Sama sekali. Cash. Kedua, Medibank. Tiga, Malaysia.
Tiga 4. Ini belum stone. Ni free. Dah ada yang beli.